Cuba teka ini body apa. Kalau betul kan, saya belanja you minum teh. Ini kan saya cakap you memang sangat rare di Malaysia. Ya, car carrier. Anda kan tanya saya car carrier cuma sampai sini saja mah. Ini ialah special dia. Ini ada standard dia car carrier untuk bawa lori kereta yang standard. Dia tak ada bawa kereta yang low class dia cuma bawa luxury car, Ferrari ke, Lamborghini ke, Porsche ke apa. Ini adalah car carrier dengan box truck punya type, okey, untuk bawa luxury car punya. Kereta kan akan masuk di sini, lepas tu sini semua ialah bersih. Ini kita akan buka, lepas tu boleh nampak kereta. Lepas tu dalam pun ada aircon, so you boleh buat handover ceremony. Boleh buat handover ceremony yang mewah punya, boleh makan ke dalam ke. Ini panjang, ya 21 kaki. Kalau anda buat 24 kaki pun boleh. So 21 kaki kan dia punya wheelbase kan ialah 4850 mm. So tengok ini tayar. Ini tayar ialah guna 17.5 inci, okey, ialah 225 80 A 17.5. So ini lori kan BDM ialah 7500. Tak perlu permit. Okey, I repeat lagi, tak perlu permit. Tapi lori ni you pun boleh buat permit juga 13,500 kg. Ini lori boleh buat dua jenis BDM. Tengok, car carrier with box truck sangat standard punya, luxury punya, high end punya market. Kan beli lori ni kan memang sangat mahal. Nanti saya akan cakap dengan you harga berapa. Tengok, okey, ini semua akan turun semua. Tengok sini belakang pun bersih juga. So dari belakang kan pun boleh nampak apa kereta tu. Tapi hari ni saya takkan tunjuk you main dia punya mechanism ke apa. Saya cuma nak bagi anda tengok dulu. Nak tengok full video macam turun semua, mesti follow saya. Okey, nak tengok macam mana dalamnya full video semua, mesti follow saya. Okey, hari ni saya cuma tunjuk anda luar saja. Semua bersih, so you boleh nampak dari luar. Okey, lagi satu sangat penting punya optional. Pada sini nampak ini apa? Pada. Ini aircon. Ini optional lah. Nak tambah ke, tak nak tambah ke pun boleh juga. So customer ni tambah aircon ke dalam. So dalam kan pun akan sejuk, boleh masuk orang ke apa. Itu kereta bila ambil kan memang suara sejuk. Ini memang ada standard punya car carrier. Okay, sangat standard punya. Kalau anda kan nak cari kereta yang macam ni, boleh contact dia lah. Okay, memang sangat luxury. Sekarang cakap harganya. Harganya memang kita buatkan semua ni kan. Harganya 200 lebih saja. 200 lebih saja. Okay, memang sangat murah lah. Lepas tu ini lori yang rebuild punya. So kalau anda nak lori lain pun boleh. Boleh ambil Isuzu ke, Fuso ke, Nissan ke, apa-apalah. So ini lori tengok suara cat cantik-cantik. Ini purple 2K metallic crystal. Tengok sangat mahal punya cat. Tengok semua suara cat purple. Saya pun tak tahu kenapa tak purple sangat. Kerana suspense saya yang jual punya. Tapi sangat cantik. Tengok. Okay, so hari ni saya cuma review sampai sini saja. Kerana ini lori kan saya nak pergi inspection. Lepas siap inspection semua, lepas tu ini sistem semua saya akan tunjuk video macam mana main. Lepas tu saya akan pinjam satu kereta untuk tunjuk anda tutorial macam mana naik ini kereta. Lepas tu you boleh tengok. So bila kalau anda nak beli lori macam ni, you boleh screenshot. Lepas tu cari kita saja. Okay, so video sampai sini saja. Kalau nak tengok ini lori full, jangan lupa follow saya. Alright, thank you.